Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nuri dan hari ini saya akan berkongsi mengenai perbezaan antara resume dan CV. Jadi resume adalah ringkasan latar belakang pendidikan ataupun apa-apa maklumat yang diperlukan untuk anda memohon kerja. Oleh sebab dia ringkasan, jadi satu ke dua muka surat tu dah mencukupi dah. Okey, untuk anda buat resume, anda hanya perlukan template yang sedia ada. Boleh guna template yang sedia ada ataupun anda boleh je guna yang kawan anda punya, tapi make sure jangan copy paste. Okey, lepas tu make sure tak ada kesalahan ejaan. Dan kalau anda hantar kepada 10 company, janganlah 10-10 company tu anda guna template yang sama. Anda kena olah. Okey, untuk CV, ia merupakan singkatan bagi curriculum vitae. Jadi ia adalah perincian pengalaman dan kemahiran untuk menggambarkan prestasi kerjaya seseorang. Jadi CV ni sebab dia perincian, so dia detail, so biasanya tak ada had maksimum. So tapi orang biasa buat dalam 6 muka surat macam tu. Dan itu saja daripada saya. Terima kasih.